Uni asyik-asyik merajuk. Macam tak tahu pula. Alah, terlupa tarikh je pun. Tak apa. Ada surprise untuk you. Cik. You mesti suka buah ni kan? Buah pear. Manis. You ni tak tahu ke? I tak suka lah buah-buahan dari luar negara ni. Habis tu you nak buah apa? Are you want durian? Yeah. Oh ya, yeah, ya. Yeah. Come. Special for you. Who name one? T24. Yes. Oh, come on. Durian dah berbunga. Mak kita minang anak. Inilah yang I suka. Oh, durian sebenarnya yang boleh menceriakan hati you yang terluka. Yeah. Kenapa tak kabur? Cepatlah buka. Dah tak payahlah jadi hero Tamil. Dah buka dah tu. Okey. Sedapnya. Pandai gini. Durian menceriakan hidup anda. Oh,